jadi lah bang Bob. Baru jalan ni pun. Wah, apa tinggi nak? Ini semua salah chip lah. Tak ajak saya kayuh sebulan. Video. Terima kasih sebab sudah ada semua. Ke hometown JSR. Hometown sangat. Abang, apa itu? Kayuh api. Oh, steady. Oh, kuat ayat. Dia ingat ni flat ke apa ni? Senyum ya. Oh, steady. Nak pelan pun boleh cakap lagi. Aduh. Strong. Steady bang Bob. Habis nak bawa habis. Aduh, berat habis kena game dia. Yeah, sebelah tangan je climb. Maden, come on. Oh, macam tak aca. Aduh, siap nyanyi time climb. Yes. Apa senyum je climb ni. Ay, dia macam depan kamera dia punya cadence. Mak ayo sprint terus. Steady Z. Video. Steady sambil senyum kan. Cepat. Cepat. 1, 2, 3. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin.
dia datang. Sungai. Oh, nikmat off-road. Sini. Sini. Okey. Masuk sekali.